Okey, seterusnya kita akan teruskan dengan final phylum in the kingdom Animalia, iaitu phylum Chordata. Yang ini adalah kita punya phylum manusia ini falls under Chordata, cuma kita fall under class Mammalia lah. Dan describe the unique characteristic of Chordata, kita nak tengok secara ringkas. Okey, apakah dia karakteristik of Chordata, di mana ciri ini akan di-share oleh kita, burung, babi, anjing, siapa lagi, whatever animal yang reptile ke cicak tu semua, kita akan actually share this karakteristik yang ada dalam setiap chordata, cuma kelas kita lah berbeza. First, kita animal ni, which is chordata ni, memang akan ada closed circulatory system. Maksudnya kita ada sistem peraliran darah yang tertutup lah, dan kita juga akan ada paru-paru ataupun ada gills lah. Dan kita juga, apa yang membuatkan kita ni special, kita ada dorsal hollow nerve cord. Okay? Kita ada dorsal hollow nerve cord, di mana kita ada tulang belakang yang berlubang, dan di dalam itu akan adanya saraf tunjang. Okay? Develop into central nervous system, which is the brain and the spinal cord. Okay, dekat sini ini adalah amphioxus lah, tetapi basically kita akan ada brain dan kita akan ada tulang belakang yang di dalam itu akan ada spinal cord. Okay, dan juga one of the thing is yang make this chordata tu adalah special sebab kita ada myotomes. Myotomes tu adalah segmented muscle blocks. Kita ada, you boleh nampak lah selirat muscles itu yang kita panggil myotomes. Okay, tidak ada dekat animal lain. Dan yang penting, okay, kita pada awal-awal kelahiran, pada awal-awal kejadian kita ada this what we call notochord. That's why kita adalah chordata. From the word notochord, inilah kita adalah chordata. Apa itu notochord? So basically notochord ini adalah a longitudinal flexible rod located between the digestive system and the nerve cord. Antara tulang belakang, bayangkan antara tulang belakang dengan perut kita, dengan kita digestive system, ada satu tube, okay, ada satu rod. Tetapi untuk human, untuk higher chordate macam kita, notochord tidak ada. Bila kita dah become fetus, notochord akan hilang. Dia akan fuse sekali dengan dia akan fuse dengan kita punya tulang belakang. Tetapi certain animal macam this amphioxus, you boleh nampak this one, ini adalah dia punya saraf tunjang. Di bawah saraf tunjang and antara dia punya digestive system ada this what we call notochord. This amphioxus inilah akan ada notochord yang jelas menunjukkan dia adalah chordata, dan ini adalah actually lagi primitif daripada kita. Dia sama phylum macam kita, cuma dia jauh sikitlah saudara kita yang jauh sebab dia ada notochord. Kita dah tak ada notochord. Notochord kita fuse dengan tulang belakang untuk form the nervous system. Okay? Then again, in anatomy, what is notochord? The notochord is a flexible rod from material similar to cartilage. Cuma in a species that has a notochord, and it says semua species ada notochord, okay, during dia punya life cycle, in one of it life cycle. That's why kita adalah chordate. In lancelet yang tadi, which is amphioxus, lancelet saya tak tahu apa namanya dalam bahasa Melayu sebab saya tak pernah makan. Okay, the notochord persists throughout the life as the main structure support of the body. Kalau kita tengok this lancelet ini, notochord itu memang akan ada sepanjang hidup dia and acts as a support. Tetapi in higher chordate macam human, notochord itu dia adalah menjadi kepada precursor of spine. Dia menjadi kepada pencetus tulang belakang. Okay, dialah yang akan fuse under, dia akan become the spine lah, what can we say, found under the spinal cord during embryonic development. Ketika embryonic development, sebelum adanya formation of tulang belakang, okay, adanya this notochord, dialah yang akan become kita punya precursor of spine, pencetus kepada tulang belakang. After that, apa yang berlaku adalah dia akan in animals with a spine no longer retain a notochord. Bila kita dah ada tulang belakang, dia tidak akan ada notochord, cuma dia akan masuk sekali dalam spine lah. It will be incorporated into the spine. In human, it becomes nucleus pulposus. Dan ni you boleh google sendiri apa ke nucleus pulposus itu. Tetapi you kena faham, okay, awal-awal itu notochord itulah dia menjadi pencetus kepada tulang belakang. After tulang belakang dah form, dia akan masuk sekali dalam tulang belakang, and then humans dia akan become nucleus pulposus. Kalau you ambil medic, you ambil let's say any things regarding the nervous system, you akan belajar this one lah, which is not my cup of tea. Selain daripada notochord, which is yang menyebabkan dia adalah dipanggil chordata, kita juga adanya pharyngeal cleft. Okay, pharyngeal cleft ini dia adalah slits in the pharynx. Awak pegang leher awak, okay, itulah dalam leher awak tu adanya pharynx, okay. Basically apa kepentingannya in term of pharynx, in term of chordate yang aquatic,
dia yang akan become gills lah. Dia yang akan jadi insangs lah. Part of pharyngeal slit cleft itu dia akan become gills. Dia yang akan jadi insang untuk gas exchange. Okay. Tetapi untuk macam kita dia akan memang berada dekat dalam kita punya tekak. Dia akan connect the pharynx just posterior, belakang to the mouth, betul-betul dekat belakang mouth and outside of the animal. Slit allows basically dia akan become ni lah become kita punya part of our punya throat, part of our punya digestive system. Tetapi you boleh baca lebih, tetapi what can I say about it adalah you just tahu bahawa notochord, okay, chordate ni dia ada notochord, dia ada myotomes and paling penting dia ada pharyngeal cleft. Inilah structure yang memang kita share dengan cicak, dengan kambing, dengan anjing, dengan babi, dengan whatever is there animal. Melainkan cuma after that bila kita dah become of different species, this different structure dia akan modified kepada different things lah. Macam pharyngeal cleft ni ada dalam kita punya tekak, tetapi dalam ikan dia dah jadi gill. So itu konsep dia. Tetapi awal-awal memang ada pharyngeal cleft lah ataupun this pharyngeal slits ni. Okay. Okay, itu adalah chordate. Itu saja chordate. Actually, you boleh baca lebih pasal chordate ni. Cuma I tak nak go into more detail. Chordate ni, segala binatang yang you nampak tu ada banyak classes. Kelas Mammalia, kelas Reptilia, kelas burung dan sebagainya. You boleh baca. Okay, cuma yang tu dah dibawa keluar pada syllabus. Saya tak naklah go into detail sebab chapter ni sendiri dah banyak sangat. You boleh baca pasal apa yang membezakan reptile and animal dengan Mammalia. So, you boleh baca pasal itulah. But then the concept is that apa yang saya dah ajar tu cukup untuk kita jawab UPS and buat assignments lah. Now kita nak tengok the last part of our lecture, iaitu apakah dia punya relationship between animal based on this level of organization, germ layers, body plan, body cilium and segmentation. Yang ini actually saya dah explain sebenarnya dalam setiap file yang saya explain tadi. Cuma kita akan tengoklah dia punya kaitan antara setiap organism, setiap binatang itu in term of level of organization, germ layers dia, body plan, cilium dan juga segmentation. Kalau level of organization, you boleh nampaklah setiap animal yang kita dah cover tadi, the kingdom Animalia, memang adalah multicellular. Okay. Kita memang multicellular. Kita tak ada animal yang unicellular. Kalau dia unicellular, dia adalah protista. In this case, kita adalah Animalia, kita adalah multicellular. Tetapi depends lah. Ada pula, dari bila dah ada true tissue, dia ada pula true tissue ataupun non true tissue. Kalau tidak ada true tissue, dia adalah porifera, dia adalah sponges. Kalau dia adalah true tissue, maka kita tengok pula in term of germ layer. Kalau dia adalah diploblastic, dia adalah mempunyai endoderm and ectoderm, maka dia adalah falls under phylum Cnidaria, okay, which is the obo-obo. Okay, obo-obo tu dia hanya ada 2 germ layers. Dan dia ada satu body opening, itulah mulut, itulah bontot. So diploblastic ni adalah Cnidaria. Kalau dia tripoblastic, organism itu ada 3 germ layers, which is endoderm, mesoderm and ectoderm. Okay, tetapi sekiranya dia triploblastic, kita tengok pula the presence of body cavity. Kalau dia tidak ada body cavity, maka dia adalah acilomet. So dia tidak ada body cavity. Bila dia tidak ada body cavity, dia flat. Jadi dia akan become cacing, flatworm. Okay, cacing pita, which is phylum Platyhelminthes. Okay, flatworm. Sebabkan dia tidak ada ruang di dalam badan dia, that's why dia flat. So dia panjang untuk absorption yang saya dah explain. Tetapi kalau dia ada body cavity yang bukan true cilium, dia adalah pseudo-ciliomate. Contohnya adalah phylum Nematoda lah. Nematoda. Okay. Tetapi kalau dia ada body cavity yang betul, yang eucilium, so dia adalah become ciliomate. Tetapi kita tengoklah pula sama ada dia tu protostome ataupun deuterostome. Saya dah explain tadi. Kalau dia protostome, the first opening tadi, the blastospore, the first opening itu, namanya adalah blastospore, dia akan develop into mouth. Okay, tetapi kalau dia adalah deuterostome, contohnya human dan juga kina Animalia ni, chordata ini, dia yang ada tulang belakang, basically dia adalah the first opening into become anus. That's why manusia, okay, human, kita daripada chordata, kita adalah deuterostome. That's why human adalah asshole. From the word asshole ini. Sebab apa? Lubang pertama kita, the first opening blastospore kita become kita punya bontot. Okay? That's why kita human adalah asshole. Because the first opening, that is masa awal-awal kejadian kita, pembukaan pertama kita bukan jadi mulut tetapi jadi bontot. So that's why kita adalah asshole. Alright? Dan in term of segmentation pula, kita boleh tengoklah sama ada adanya metamerism, ada yang ada segmentation, ada yang non-segmented, ada pula body plan, asymmetry ataupun no symmetry. Kalau dia adalah
No true tissue dia memang asymmetry. Kalau dia ada true tissue dia memang akan tengoklah sama ada radial symmetry, ini adalah nidaria. Kalau diploblastik dia diploblastik dia 2 germ layers, dia memang radial symmetry. Kalau dia 3 germ layers dia automatic dia bilateral symmetry. Cuma kita tengoklah depends dia punya segmentation. Okay? Inilah dia the evolutionary relationship between animal. Kita ada ancestral animal. Kalau dia tidak ada no true tissue, dia adalah sponges. Kalau dia ada true tissue, automatic dia adalah kita tengok pula dia punya germ layer sama ada dia 2 layers ataupun 3 layers. Kalau dia 3 layers, so dia akan become this flatworm. Kita tengok yang ni lah, kita tengok yang ni. Yang ni adalah yang sebenar yang telah saya bahagikan. So ini adalah pembahagian yang sebenar. Kita tengoklah. Okay, daripada animal tu ada ancestral animal. Kalau dia tidak ada true tissue, automatic dia asymmetry. So, dia adalah kingdom porifera. Phylum porifera. Kalau dia ada true tissue, automatic dia symmetry. Tapi kita tengok pula germ layers. Kalau dia adalah 2 germ layers, automatic dia radial symmetry. Dia adalah nidaria. Contohnya obo-obo. Kalau dia ada 3 germ layers, dia automatic bilateral symmetry. Cuma kita tengoklah sama ada dia ada body cavity ke tidak. Kalau dia tidak ada body cavity, dia asilomate, dia adalah flatworm, cacing yang flat. So macam ribbon kan, which is the Taenia saginata, falls under phylum Platyhelminthes. Kalau dia ada body cavity tu pula boleh sama ada line dengan mesoderm ataupun tidak. Kalau dia tidak line by mesoderm, which is dia adalah pseudocoelomate, so dia adalah nematoda, which is the roundworm. Dah start gemuk sikit daripada Platyhelminthes. Tetapi kalau dia dah ada body cavity, so dia akan become ni lah coelomate. Kita tengok pula sama ada protostome ataupun deuterostome. Kalau the first opening, the blastospore become the mouth, Mollusca, Annelida, Arthropoda. Inilah dia yang the first opening become mouth. Kalau the first opening itu become anus, which is asshole, ingat manusia, ingatlah chordata. So dia adalah deuterostome, which is kita Pak Sulaiman and all the animals, gajah semua tu, semua adalah asshole. The first opening akan become the anus. So ini adalah dia punya relationship yang lebih jelas lah. If let's say ada assignment minta awak buat phylogenetic tree, ini adalah jawapan dia. So you tiru daripada sini saja. Sebab Azim, aku ajar bukan kan. So ini adalah dia punya the answers to it. Tetapi kalau awak nak tengok nak pening-pening, bolehlah tengok figure yang telah saya tunjukkan. Tapi sama saja, you boleh nampak lah. Protostome ada 3, Mollusca, Arthropod, Annelida. And then Deuterostome, Echinoderms and juga Chordate. Dan tengoklah segmented. Kalau segmented, Chordate, Annelid and Arthropod. Kalau yang tidak ada segmented, this one lah. Mollusca dia tidak ada segment. Echinodon pun tidak ada segment lah. So this one you boleh in term of segmentation. Tetapi enough kalau sekadar Deuterostome, Protostome pun kita terima lah. Okay. Right. Ini adalah dia punya relationship juga kalau you nak tengok in term of body cavity dalam bentuk apa ni, table, tetapi dalam bentuk gambar rajah tadi sama sahaja actually yang saya telah explain. Yang ni telah kita tukar dalam bentuk table. Dan sama jugalah ini adalah unique karakteristik bagi setiap phylum yang telah disimplifiedkan. So you boleh bacalah, okay, this one, tapi actually I dah explain tadi. Contohnya Arthropoda ada jointed appendages, adanya exoskeleton made up of chitin, okay. Then Annelida adanya body septum, adanya septum, and then adanya internal organ which is adanya nephridium, then adanya nematoda, tapered end, nose secretory system, Platyhelminth, dorsoventrally flattened, and then gastrovascular cavity. Okay, yang ni you boleh baca sendirilah. Okay, ingat chordata ni. Dia ada notochord, ada dorsal nerve cord, ada pharyngeal slit, and adanya muscular post-anal tail, which is adanya hujung dekat kita punya tulang belakang tu adanya muscle yang ni I tak cover lah. Tetapi again, inilah dia unique characteristic of chordata. Notochord, dorsal nerve cord, pharyngeal slits. Okay. Alright, so ini adalah gambar rajah lagi yang telah kita letakkan. You boleh tengok sendiri dan itu sahaja untuk chapter 1. Okay, tamatlah kita punya chapter 1 dan tunggulah daripada arahan saya kena buat apa kerjanya. Alright, itu sahaja chapter 1. Kita dah habis dengan chapter yang paling panjang dalam SEM 1 dan the next lecture kita nak tengok ekologi lah. Ingat chapter 1 to 3 ni kita berkaitan pasal evolution, animal and juga whatever happens around us. Masuk chapter 4 dia dah start apa yang dalam badan kita. The first 3 chapter kita akan belajar pasal ni lah, pasal animal and everything. Yang ni adalah more kepada hafal dan kefahaman untuk awak. Chapter 4 nanti I dah start lah serius sebab dia macam agak tedious sikit. But then again habis chapter 1, so you all boleh buatlah kerja yang akan saya arahkan. Thank you class.